Yin Chuan, saya mengembara selama setengah jam ke selatan, iaitu kawasan di mana berkumpulnya masyarakat Hui. Saya ingin merasai sendiri bagaimana kehidupan masyarakat Hui yang beragama Islam di sebalik bandar moden ini. Destinasi pertama saya di sana adalah Masjid Najahu yang terletak di daerah Yongning. Saya telah pun tiba di pusat kebudayaan Hui Muslim di Yongning di pinggir bandar Yin Chuan. Mari kita lihat apa yang ada di dalam. Zhonghua Hui Nationality Cultural Garden merupakan satu projek kebudayaan, makanan serta perdagangan masyarakat Hui. Pelbagai acara dan persembahan tradisi masyarakat Hui diadakan di sini bagi menunjukkan keindahan adat budaya mereka. Ianya merupakan tarikan utama bagi pelancong dalam dan luar negara. Walaupun sekarang sudah memasuki pertengahan bulan April, tetapi perubahan cuaca di sini akan memberikan satu kejutan yang amat menakjubkan untuk anda. Dan inilah kali pertama dalam hidup saya melihat salji. Lihat, ketulan ais ini seperti aiskrim pop-pop di Malaysia. Lihat, begitu indahnya ketulan ais beku di sini. Satu pemandangan yang sungguh menakjubkan, seolah-olah saya berada di dalam dunia ais yang tersendiri. Lebih-lebih lagi, sekarang menghampiri musim panas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. InsyaAllah, sebentar lagi saya akan berpeluang untuk menyaksikan satu persembahan tradisional Hui Muslim yang unik yang bertajuk Salam. Sekarang bersama dengan saya adalah guru mereka, iaitu Puan An. Assalamualaikum. Hello, sir. Waalaikumsalam. Ni hao. Ni hao. 刚才我看到很精彩的表演呢，那可不可以和我分享就是回族的那些舞蹈呢？ 可以啊。那么刚才我们看到的哈，一共是两个舞蹈。第一个舞蹈呢，是 Salam。 那么咱们都知道，我们穆斯林之间的这种问候。 问候语言是吧？那么他们呢，就是一种喜悦的心情，向我们所有的来宾致以问候。那么第二个舞蹈呢，我们看到他手里面拿了一个很长的东西。嗯，实际上这个东西是什么呢？也是我们回族的民间的一个乐器，叫口弦。就是他通过这个乐器，可以把他自身的喜怒哀乐，包括向真主的这种 Sekarang saya berada di dalam restoran banquet Hui Muslim yang terletak di dalam wilayah otonomi Hui. Dan sekarang bersama dengan saya adalah penyelia restoran ini, iaitu Puan Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni hao. Ni hao. Nah, Puan Ma, ni kan boleh saya jelaskan tentang restoran ini? Terserah. 可以，我们这边餐厅的特色呢，聚集了11种餐厅的回族的特色小吃，南瓜小油香，袖珍小馓子，农家酸菜包。
这一道呢是回族特别喜爱吃的糖苏馍。俗话说呢，吃糖苏馍喝八宝茶是一种生活的享受。好，回族人民呢喝八宝茶都是有个讲究的，讲究三瓜，一瓜香，二瓜甜，三瓜幸福又安康。含在口中，用舌头慢慢的嚼动，有茶叶的清香，佐料的醇香。 窝弄可口，回味无穷。那么八宝茶呢，又称为三炮台，托为地，盖为天，中间呢是一个顶天立地的人字。品八宝茶呢，是一种人世的享受。哇，nikmat sungguh dapat minum teh panas dalam cuaca yang sejuk ini. Destinasi saya seterusnya adalah Kampung Najahu. Di sebalik pembangunan yang drastik semenjak tahun 2005, masyarakat setempat masih mengekalkan gaya hidup lama mereka. Kebanyakan mereka adalah petani dan juga penternak kambing. Kita dapat melihat pengembala kambing membawa kambingnya untuk meragut rumput di awal pagi. Suasana yang begitu meriah di Kampung Najahu yang penuh dengan pelbagai aktiviti penduduknya. Tulisan Cina di belakang bermakna Najahu Qingzhense yang bermaksud dalam bahasa Melayu Masjid Kampung Najahu. Apa istimewanya masjid ini? Mari kita lawat di dalam. Masjid Najahu merupakan masjid yang paling terkenal di wilayah Ningxia kerana ianya adalah satu-satunya masjid yang dapat memberikan kita satu gambaran tentang sejarah masyarakat Muslim di Cina yang penuh warna-warni. Ianya bermula sebagai sebuah pusat pembelajaran Islam bagi waris keluarga ulama terdahulu iaitu Syed Ajaz Samsudin Omar ketika zaman pemerintahan dinasti Yuan sekitar kurun ke-13. Untuk mengetahui lebih lanjut tentang sejarah masjid ini, mari kita berbual-bual dengan imam di sini iaitu Abdullah Hadah. Assalamualaikum. Ni hao, ni hao. Ni hao, ni hao. Saya Firdaus. Dari Malaysia. Ya, ha. 你好，很高兴认识你，你来到我们清真寺了。我们这个清真寺呢是建造是在嘉庆年间1524年建造的，这座。Menurut Imam Abdullah Hadah, Masjid Najahu telah pun berusia 700 tahun dan ianya telah beberapa kali melalui proses membaik pulih dan juga ubah suai bagi mengembalikannya kepada zaman kegemilangannya. Ubah suai terbaru adalah sekitar awal 90-an di bangunan barat bagi menampung jemaah yang semakin bertambah. Kini, masjid ini dapat memuatkan hampir 2,000 jemaah untuk solat Jumaat. Masjid ini juga mempunyai dua menara bulan di samping menara pangka. Ianya merupakan struktur yang unik yang tidak dijumpai di negara Arab. Menara pangka ini digunakan untuk melaungkan azan, manakala menara bulan digunakan untuk melihat anak bulan ketika menjelang bulan Ramadan dan juga Syawal. Menurut Imam, Kampung Najahu didiami lebih kurang 6,000 penduduk dan majoritinya adalah masyarakat Hui Muslim. Pelbagai aktiviti sering diadakan di masjid ini seperti kelas Quran bagi yang muda dan tua di mana imam muda akan diberikan peluang untuk mengajar mereka. Kelas ini diadakan secara percuma untuk semua pada setiap hari kecuali hujung minggu. Selain berfungsi sebagai pusat ibadah, masjid ini juga menerima kunjungan pegawai kerajaan, majlis rasmi serta pelancong dalam dan luar negara. Sebagaimana yang kita lihat di dalam masjid ini, tertera banyak papan tanda yang tertulis dalam bahasa Cina. Contohnya yang ini yang bermaksud Qingzhen Wu Er. Ianya menepati maksud di dalam Al-Quran di mana Allah SWT berfirman di dalam surah Al-Maidah surah ke-5 ayat ke-3 yang bermaksud hari ini telah kusempurnakan agama kamu dan telah kupilih Islam sebagai agamamu. Dan juga di dalam surah Al-Imran surah ke-3 ayat ke-19 Allah SWT berfirman yang maksudnya sesungguhnya agama di sisi Allah hanyalah Islam. Saya difahamkan bahawa masjid ini juga menjadi pusat untuk melatih imam-imam baru. Pelajar-pelajar di sini datang dari pelbagai wilayah yang berlainan dan mereka diwajibkan untuk tinggal di asrama yang disediakan serta memakai pakaian imam ketika menghadiri kelas.
Pencarian ilmu agama Islam adalah satu perjuangan sepanjang hayat. Sebagaimana sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang bermaksud, mencari ilmu adalah kewajipan bagi setiap Muslim. Maka, dengan kehidupan yang singkat di dunia ini, kita perlulah memaksimalkan masa untuk mencari ilmu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menurut Musa, para pelajar akan menghadiri kelas setiap hari kecuali pada hari Jumaat, di mana mereka akan mempelajari Quran dan juga hadis. Untuk melayakkan mereka menjadi imam, mereka perlu lulus ujian yang akan dijalankan di Kolej Islam. Dan selepas lulus, mereka akan ditugaskan di masjid yang berbeza berdasarkan grade dan juga cadangan oleh imam. Musa meminta diri sebentar untuk melakukan persiapan bagi solat Zuhur. Ketika solat fardu, hampir 200 orang akan bersolat jemaah di sini. Manakala, untuk solat Jumaat adalah 10 kali ganda. Tetapi, angka ini akan mencecah 3,000 orang apabila tibanya Aidilfitri dan Aidiladha. Kebanyakan jemaah yang datang menunaikan solat fardu di masjid ini adalah terdiri daripada warga emas yang masih bercucuk tanam dan juga yang telah bersara. Di usia sebegini, mereka berusaha sedaya upaya untuk mempersiapkan bekalan akhirat mereka. Selesai menunaikan solat, Musa menawarkan diri untuk membawa saya melihat kawasan sekeliling. Saya sungguh kagum dengan pembangunan pesat di kampung Najahu bagi menonjolkannya sebagai salah satu lokasi pelancongan. Encik Saleh sedang bermain capte bersama dengan anak perempuannya. Senario ini amat biasa bagi masyarakat di sini dan ini menunjukkan bahawa semangat kekeluargaan amatlah kuat di sini sehinggakan ibu bapa dapat beriadah bersama anak mereka secara santai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. 我的那个朋友开书店那个朋友， 你跟他聊一下。 你好，你好，我是Fidel从马来西亚来的。 欢迎欢迎，我是Saleh。 Saleh，Haji Saleh，好，那Haji，刚才我听阿红讲就是你开书店的， 那你里面的书是卖什么书呢？ 里面就是伊斯兰方面的书， 有古兰经、圣训， 有伊斯兰教法， 历史、文学等方面的。 那你这边有什么 特别的书呢？ 我这里像这个古兰经的故事， 穆罕默德圣人的这个生平传， 这两本书， 是很不错的。 OK， 这本呢？ 这个就是穆罕默德圣人的生平， 通过这个图文， 并茂， 来说明他的整个的一生。 OK， buku ini sebenarnya dia menerangkan tentang kepercayaan dalam agama Islam sebagai contoh rukun Islam dan rukun iman serta amalan-amalan lain seperti puasa, zakat dan sebagainya dalam bahasa yang amat mudah difahami dalam bahasa Mandarin. Manakala buku ini pula menerangkan tentang sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kehidupan baginda dalam bentuk yang amat ringkas dan mudah difahami walaupun budak kecil. Dan saya rasa saya nak beli dua-dua buku ini kerana di Malaysia kita jarang ada buku untuk dakwah kepada masyarakat Cina dalam bahasa Cina. Mari kita berbual lebih lanjut dengan Encik Saleh untuk mengetahui kenapa beliau membuat keputusan untuk membuka kedai buku di sini. Saya di Yongning, Najahu, di sini membuat Endian Shuwu selama 1年多时间. Encik Saleh juga tertarik dengan pembangunan di Najahu kerana berdekatan dengan Taman Kebudayaan dan mampu menarik kehadiran pelancong yang mungkin ingin tahu lebih lanjut mengenai Islam. Dan baginya, itu adalah peluang menyampaikan Islam kepada mereka. Beliau juga percaya bahawa Najahu adalah tempat terbaik untuk membesarkan anak-anaknya di dalam suasana dikelilingi majoriti masyarakat Muslim. Tahukah anda bahawa kampung Najahu mendapat namanya dari nama keluarga majoriti penduduk di sini iaitu Na. Perkampungan ini juga terkenal dengan penduduknya yang hidup lama sehingga melebihi 100 tahun. Apakah rahsia mereka ini?
saya difahamkan ada seorang lelaki tua yang berusia hampir 87 tahun yang bernama Na Ye Ye yang setiap hari berulang alik daripada masjid dan ke rumahnya untuk solat 5 waktu sehari yang sejauh 500 meter. Jadi sekarang ni saya nak pergi lawat dia di rumah dia. Pada usianya sekarang, beliau gemar berbuah secara santai bersama dengan rakan-rakan di luar rumahnya setelah pulang dari bercucuk tanam. Bukanlah sesuatu yang luar biasa untuk melihat warga emas melakukan kerja pertanian dan kerja-kerja buruh lain di sini. Dibesarkan di dalam keadaan sukar telah menjadikan mereka telah terbiasa dengan rutin sebegini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni hao. Assalamualaikum Na Ye Ye, ni hao. Assalamualaikum. Ini di Malaysia ada kerana. Baik. Kita boleh cuba. Baik, baik, baik. Terima. Melihat kepada kesederhanaan hidup beliau, ini membuktikan kepada kita bahawa kekayaan bukanlah syarat untuk gembira dalam hidup, tetapi rasa syukur kepada nikmat dan rahmat Allah SWT. Ini adalah cara tradisional untuk masyarakat Muslim Hui di sini menerima tetamu mereka. Dan sekarang ni kami duduk di atas pelantar yang bertindak sebagai dua fungsi. Okey, yang pertama adalah tempat untuk mereka berehat di mana ianya dijadikan sebagai katil di sebelah sana dan juga ianya juga dijadikan sebagai tempat memanaskan badan di musim sejuk. Di mana mereka akan meletakkan kayu aram membakarnya yang dialas dengan simen, jadi ianya akan dapat memanaskan badan di musim sejuk. Dan sekarang bersama dengan saya adalah Na Ye Ye. Assalamualaikum Na Ye Ye, ni hao. Na Ye Ye, kau boleh hawa fengsiang ni de kusi ne? Wa shi na jia hong ji ren. Wa zai zhe ge ji fang zuo le zhe ge yi xi bi sa. Menurut Na Ye Ye yang berusia 87 tahun ini, ahli keluarganya adalah seramai 27 orang yang merangkumi 4 generasi. Ini bermaksud beliau juga ada cicit. Dan alhamdulillah, beliau juga ingin terus meneruskan kehidupannya di dalam kampung Najahu ini di dalam keadaan sebegini. Dan beliau amat mensyukuri nikmat yang Allah SWT telah berikan kepadanya serta kesihatan yang Allah SWT telah kurniakan kepadanya. Dan saya ingin menikmati satu juada yang istimewa ini bersama dengan Na Ye Ye dan juga rakan-rakannya. Antara juada yang dihidangkan kepada saya, yang paling istimewa sebenarnya adalah ini, iaitu yang dipanggil Yusiang. Yusiang ini diperbuat daripada campuran gula, tepung dan sedikit minyak, lalu ianya digoreng di dalam minyak yang mendidih panas. Dan ianya akan mengeluarkan bau yang wangi. Dan sebab itulah ianya dinamakan sebagai Yusiang, secara literalnya bermaksud minyak yang wangi. Saya sangat terharu dengan kesederhanaan hidup penduduk kampung di sini yang berusaha untuk memberikan layanan yang terbaik kepada saya. Dan ini adalah satu pengalaman yang akan terpahat di memori saya. Sebentar lagi akan masuk waktu solat asar. Jadi, saya mengambil kesempatan ini untuk menemani Na Ye Ye ke masjid. Walaupun pada usia emas, beliau sedaya upaya tidak mahu terlepas menunaikan solat fardu di masjid. Warga emas yang lain akan ke masjid menaiki kenderaan masing-masing. Tetapi, Na Ye Ye akan berjalan kaki yang mengambil masa 15 hingga 20 minit untuk ke masjid. Cintok, mama cintok. Perasaan saya bercampur bau setelah melawat Na Ye Ye di rumahnya dan juga menemani beliau berjalan kaki sejauh 500 meter dari rumahnya ke masjid untuk menunaikan solat. Yang pertama, saya merasa terharu melihat kesungguhan beliau untuk datang ke masjid menunaikan solat 5 waktu walaupun terpaksa berjalan 500 meter. Dan yang kedua, saya merasa tercabar kerana kesungguhan beliau untuk datang walaupun dengan kudratnya yang amat lemah. Cabaran untuk diri saya dan juga tuan-tuan dan puan-puan. Adakah kita mampu mencontohi kepribadian mereka dan kesungguhan mereka? Semasa ingin memasuki masjid, saya terserempak dengan dua warga emas yang sedang bergurau senda sesama mereka tanpa mempedulikan mata yang memandang. Melihat kegembiraan mereka usik-mengusik, saya dapat membayangkan kekuatan ukhuwah yang terbina selama ini.
Melihat mereka, saya dapat membayangkan betapa kuatnya ukhuwah para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahulu yang menjadikan mereka umat terbaik. Daripada perbualan saya bersama dengan jemaah, mereka memaklumkan kepada saya bahawa seorang pemuda yang berusia 30-an telah meninggal akibat nahas kemalangan. Jadi yang disunahkan kepada kita apabila mendengar berita musibah adalah untuk mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Semasa saya mengambil wuduk, saya dapat melihat ada beberapa jemaah yang sedang mencukur rambut mereka. Adat masyarakat setempat adalah mereka akan mencukur rambut apabila adanya kematian, hari kebesaran mahupun apabila adanya perkahwinan. Azan telah pun dilaungkan dan jemaah bergegas masuk ke dalam masjid untuk menunaikan solat. Jenazah diusung masuk ke pekarangan masjid setelah selesai solat asar. Kebiasaannya, solat jenazah di masjid ini akan dihadiri lebih kurang 300 orang. Sebelum solat jenazah, adat masyarakat di sini adalah waris si mati akan menyediakan sejumlah wang dari 10,000 hingga 20,000 yuan dan dibalut dengan kain putih maupun merah yang menurut mereka adalah untuk menebus dosa si mati. Yang pastinya, ini bukanlah apa yang diajar oleh baginda sallallahu alaihi wasallam serta diamalkan oleh para sahabat radhiyallahu anhum. Setelah selesai solat jenazah, jenazah segera diusung ke tanah perkuburan yang hanya terletak bersebelahan dengan masjid ini. Saya mendapati begitu banyak adab ziarah kawasan perkuburan yang tidak diikuti di mana mereka memijak di atas kubur, duduk di atas kubur serta membaca ayat suci Al-Quran di kuburan yang jelas bertentangan dengan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam Sahih Muslim yang bermaksud janganlah kalian jadikan rumah kalian seperti kuburan kerana sesungguhnya syaitan akan lari dari rumah yang dibaca surah Al-Baqarah di dalamnya. Menurut imam empat mazhab, ianya adalah sesuatu yang dilarang dalam agama untuk membaca Quran di perkuburan kerana kawasan perkuburan bukanlah tempat beribadah kerana di dalam sebuah hadis berlainan dalam Sahih Muslim, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala melaknat orang Yahudi dan Nasrani kerana mereka menjadikan kuburan para nabi mereka sebagai masjid iaitu tempat ibadah. Tambahan itu, waris si mati dibebani kerana perlu menyediakan wang yang banyak. Ini adalah kesan apabila adat budaya dan juga agama telah disebatikan dan sukar untuk dibezakan. Pengalaman yang baru untuk saya di China. Setiap yang hidup pasti akan mati. Alhamdulillah, jenazah telah pun selamat disemadikan. Dan dalam sebuah hadis, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda yang maksudnya apabila anak Adam meninggal, maka terputuslah segala amalannya di dunia kecuali tiga perkara. Yang pertama adalah doa anak yang soleh, yang kedua adalah ilmu yang bermanfaat dan yang ketiga adalah amal jariahnya. Marilah kita bersama-sama mendoakan kepada Allah Subhanahu wa taala agar mengampunkan dosa si mati dan juga memperluaskan kuburnya serta menjauhkannya daripada azab kubur dan azab api neraka. Pengembaraan saya di Najahu ini memberikan saya beberapa pengalaman yang sangat istimewa. Yang pertamanya adalah buat pertama kalinya, saya dapat memahami dengan lebih mendalam adat budaya serta tradisi masyarakat Muslim Hui di sini. Dan yang kedua adalah saya dapat melihat kesungguhan Naye-ye yang berusia 87 tahun serta sahabat-sahabatnya dalam menjalankan tanggungjawab mereka sebagai seorang Muslim dengan berjalan kaki jauh untuk menunaikan solat 5 waktu sehari. Dan ini seterusnya memberikan saya satu motivasi tambahan untuk meneruskan pengembaraan saya di China.